Bagaimana jika, dari bintang pop ke puteri, Mazuin Hamzah? Dilahirkan pada tahun 1964, Mazuin Hamzah bukan sekadar jelita, tapi berbakat seni sejak muda. Namanya melonjak bersama kumpulan Kulinari M dan lagu Cinta Palsu menjadi fenomena. Kau menangis titisan air mata. Tahun 1987, dunia dikejutkan, Mazuin mengahwini Adinda Sultan Brunei, Pengiran Muda Sufri Bolkiah. Mereka dikurniakan 3 anak, seorang putera dan 2 puteri, namun cinta itu tidak kekal. Selepas bercerai pada tahun 2003, Mazuin kekal di kediaman lamanya di Brunei, jauh dari dunia hiburan. Dari pentas pop ke istana, perjalanan Mazuin Hamzah lambang ketabahan, cinta dan perubahan.